Okay. Ngam. Okay. So, Jadi saya cikgu search apa kan? Cikgu search Power BI Desktop kan? Okay. Boleh Ya. pergi ke go to download. Sini go to download. Okay. Jadi yang di sini ini Power BI Desktop. Okay. Kalau paling bagus jangan yang ini. Sebab yang ini adalah macam di program biasa. Lepas kita download, dia install. Kadang-kadang dia tidak akan auto update. Sebab Power BI Desktop ini setiap bulan lah lebih kurang dia ada function yang baru. So bagus search balik Power BI Desktop di atas ke? Download. Ini. Sekejap Power BI download. Kenapa dia pergi sini ya? Kalau tak mau perkataan install itu, Power BI Desktop saja. Okey. Kenapa dia pergi download lah? Kalau pergi bawah lagi. Bawah lagi. Power BI Desktop. Yang itu. Yang Power BI Desktop itu. Ini. Ini. Publish app home atas sedikit. Atas lagi. Sekejap lain lambat sini. Yang itu. Power BI Desktop Interactive Report itu. Oh ini. Okay. Ini bagus sikit. Saya ada send dalam message. Ada. Okay, jadi saya ambil download free. Download free. Ya. So yang ini dia akan download daripada Microsoft Windows Store kah. So dia akan auto update. So senang sikit. Sinilah kan Kertan. Kalau saya download tempat lain macam mana? Boleh uninstall download balik pun boleh juga. Download dari tempat lain. Tempat lain pun boleh tapi dia ya kah? Begini senang sikit. Dia akan buka Microsoft Store, so kita open. Apa boleh uninstall, install balik sebab free juga itu. Kalau kamu download dia punya installer, kamu install, kadang-kadang dia tak pandai auto update itu saja. Okay, so yang ini. Masih belum kan? Boleh share ke dia punya URL ni, address ni? Boleh. Sekejap ya. Power BI Desktop. Saya share di grup lah. Di chat. Di grup pun boleh, di chat pun boleh. Sekejap. Ya, boleh. Share di chat. Okay, ini. Macam ada respon atau ada terbuka kah yang Microsoft Store itu? Cikgu Basli. Ada sebab saya tadi pakai entire, jadi saya tukar pakai Windows lah kan. Okay, faham. Tak nampak. Okay. Ya, supaya kita nampak apa berlaku. Tapi untuk Microsoft Store ini sebenarnya dia minta sign in. Itu sign in dengan mana-mana pun boleh. Guna Gmail pun boleh. Untuk install Power BI Desktop lah di komputer. Untuk kita publish itu nanti kita perlu guna ID delima. Okay. ID delima siap apa tu? Sekolah ke? Personal kah? Guru pun boleh. Tak perlu sekolah. Untuk yang publish nanti lah. Untuk download ini, okay, sedang download sudah. Okay. So,
Slow lah kan? Ya. Tak apa, cikgu boleh stop. Mungkin kita next pergi cikgu Chin. Ada sudah Power BI desktop dengan ada data kah yang sudah ekspor dari SPDPR? Oh, saya stop dulu sharing. Sudah ada Ya, SPDPR tapi ikut cadangan cikgu saya sedang uninstall yang Microsoft.com-nya. Saya install balik bi.microsoft.com. Oh, okey. Boleh juga. Nah, putus sudah lainnya. Saya sedang reinstall balik cikgu. Sebab cikgu cakap akan auto update. Hello. Ya, okey. Sedang install kah ataupun sudah install? Siapa punya line paling cepat? Uninstall balik. Kalau agak cepat bolehlah terus share screen lah. Entire screen. Boleh Cikgu Chin? Sementara itu mungkin mungkin boleh senaraikan apa yang mungkin lama boleh lagi Sudah, belum? Sedang uninstall dan install balik cikgu. Kejap. Oh, okey. Tak apa. Cikgu Bastin siap sudah kah install? Belum. Belum kan? Atau Cikgu Norisa dengan Cikgu Azian? Lengkap kah? Boleh sudah demo kah terus? Tengah install memang lambat. Okey. Tak apa. Faham juga. Sebab agak besar juga file itu kan. Tak apa, sementara menunggu itu. Mungkin kalau ada apa-apa kita boleh list down dulu apa yang Cikgu mau tengok di report itu. Kita boleh list di chat ataupun saya terus start di chat. Ataupun apakah yang Cikgu biasa buat yang sekarang terpaksa buat manual melalui file Excel itu. Kita cuba automatekan supaya senang sikit. Kita mau pakai data daripada SPDPR kan ni? Ya. Sebagai contoh saja sebenarnya kalau Cikgu. Data daripada ya, daripada SPDPR tu cuma masalahnya kan kita tidak boleh kenal pasti guru yang berapa ramai guru yang mengisi mengikut subjek. Sebab sekarang ni kita hanya boleh tahu bilangan PDPR, bilangan sesi saja. Okey, ikut subjek. Maksud okey. Ada lagi? Atau boleh type di chat saja, nanti kita go through balik supaya kita satu persatu kita boleh lihat. Ya. Ada guru berminat saya share link ya, Mr. Tan? Ya, teruskan. Memang akan di-share juga video ini dengan apa-apa template yang kita hasilkan nanti. Selamat malam Cikgu Nasri. Data kehadiran mungkin tingkatan 1-5 dalam graf. Okey. Tapi yang untuk kehadiran murid perlu nanti saya pun tak pernah tengok data ekspor kehadiran lah. Nanti kita boleh tengok sama-sama. Dalam graf maksudnya ikut tarik lah kan Cikgu? Okey.
Okey, Cikgu Baslin, siap sudah? Macam laju juga saya tengok lain Cikgu. Sekejap. Belum juga, baru 304 okey. poin. Okey. Ataupun Cikgu Chin, bolehkah buka dulu yang data export itu? Kita mau tengok bentuknya macam mana. Dan kalau ada yang data pelajar, kita mau tengok format CSV-nya, bah. Sementara menunggu. Atau siapa boleh share? Okey. Okey, ini BPSH raw data mengikut tarikh. Okey, so boleh buka salah satu. Buka salah satu file. Okey, email address, nama guru, daerah, kod sekolah, nama sekolah, tahun, kelas ada, mata pelajaran ada. Nombor 7 itu apa? Pilih tarikh ke? Okey, tarikh, tempo, bilangan, luar talian, dalam talian, gabungan. Okey, luar talian dalam PDPA menggunakan. Okey. Bilangan. Okey, thank you. Jadi setiap hari satu file kan? So kalau kita mau analisis yang mengikut masa, terpaksa kita gabungkan semua file kan? Kalau kita mau manual, analisis secara manual. Ya. Ya, Okey. betul. Okey, Cikgu Chin ada yang pelajar tak? Data pelajar. Pelajar. Ataupun memang Cikgu Nurisa maksudnya data kehadiran yang dari file ini juga kah? Ataupun yang file pelajar? File pelajar. Macam File pelajar kan? Okey. Satu lagi macam by teacher, by murid. Macam tu lah, nak view secara, nak present kepada pengetua macam tu. Okey, faham. Macam yang file tadi, asal tadi ada guru, ada pelajar juga kan? Bilangan-bilangan. Nah, itu pun kita boleh kira. Tapi kalau kita tengok kalau yang murid, peringkat sekolah, mata pelajaran, penglibatan murid dalam PDPA. Bilangan murid, bilangan sesi, tempoh pelaksanaan, tarikh jana. Tapi yang ini kita tak boleh tengok nama pelajar ke? Setiap pelajar, mata pelajaran apa. Macam tidak kan? Kira murid, peringkat sekolah menengah, mata pelajaran sesuatu, pilih tingkatan, Nima Bestari. Ya, laporan. Laporan, begini. Jadi, penglibatan murid. Ya, begitu. Okey. Pilih. Yang ni macam lebih kepada guru kan? Kalau yang harian ni. Ya, ini harian kan? Ya. So macam sebenarnya semua raw data di sini bahkan, tapi kita tak dapat export dalam bentuk raw data kan? Itu susah juga kita mau manipulate kalau begitu. Tingkatan sini. Rupanya saya buka mic kok. Bahagian sini kecuali copy paste saja, tapi susah itu. Copy paste dari sini, susah. Ini dia ada tanda. Sepatutnya tak perlu copy paste, bah. Hanya yang yang begini. Selasa, Rabu, rekod penglibatan. Tapi tidak pula ikut subjek kan. Tak apalah, itu nantilah. Sebab sebenarnya dia ada raw data dia, hanya dia tak pernah kami export. Kalau tiada raw data susah juga kita mau apa. Okey, tak apalah, kita cuba yang itu dulu. Ya, malam Cikgu Rosliza. Okey. So, sudah install sudah? Tengok di Microsoft Store.
Saya lama lagi. 397. Sikit lagi. Okey. Tak apa. Tak ada nama. Okey, mungkin buka balik yang CSV tadi. Yang guru punya. Saya mau tahu kalau di sini dia ada guru kan, guru mengajar mengikut subjek. So term yang dulu saya gunalah tengok setuju ke tidak, iaitu kita mau kira apa? Satu, kita mau kira bilangan guru, dan satu lagi adalah bilangan guru dengan bilangan PDPR, kan? Maksudnya bilangan kali dia mengajar lah kan? Bilangan PDPR. Untuk pelajar, kita tengok yang bilangan pelajar itu. Yang ada bilangan-bilangan itu. Okey. Yang ini kan, cikgu mau guna ini untuk kira apa? Sebab dia ada bilangan. Nanti tengok yang pertama itu online kah? Yang pertama dalam talian, yang kedua luar talian, yang ketiga offside kah? Yang keempat itu tidak mengikuti. Kan? Kalau cikgu mau kira per ratus ataupun apa? Cikgu mau kira apa dari sini? Ada cadangan atau permintaan yang bilangan murid ini? Kalau boleh kan kita mau kita boleh menganalisis by subject lah, kehadiran budak tu by subject mengikut hari. Okey, cuma sekarang ni kalau kita tengok dalam SPDPR ni, dia punya data janaan ni yang kita boleh export. Dia bagi tarikh, kalau ikutkan sini dia bagi tarikh 4 hari bulan kan. Maksudnya dia buka sampai 1 minggu. Sebab sekarang tarikh itu kalau dulu dia kata 3 hari sahaja untuk pelaporan. Jadi sekarang dia bagi sampai 5 hari kan. Jadi bermakna kita nak dapatkan data untuk harian tu kena tunggulah, sebab kemungkinan dalam hari-hari dalam tempoh tu ada lagi guru mengisi. Kan? Ya, betul. Yang maksud cikgu untuk kehadiran setiap pelajar lah kan? Ya, kehadiran setiap pelajar. Cuma bila kita download ni tidak nampak by pelajar, dia nampak by guru. Ya, saya rasa yang untuk by individu pelajar, kalau saya tengok data yang kita boleh ekspor dari SPDPR ini bukan senang kita nak kira, sebab yang dia keluar pun sudah analisis. Sepatutnya dia benarkan kami ekspor raw data. So tidak apa, untuk malam ini kita konsentrate yang CSV yang guru itu dulu mungkin. Sebagai contoh, so yang guru itu tadi yang nampak yang bilangan-bilangan itu kan? Okey, so Cikgu Cim boleh buka balik yang ini? Okey, so katakan yang inilah yang 7000090010001000 ini. Kita mau kira, kalau kita mau kira, bagaimana kita mau kira? Nah, apa yang cikgu mau tunjukkan kepada guru ke, pengetua ke? Ataupun kita tunjukkan bilangan ini saja? Sudah? Macam untuk by panitia aja Mr. Tan. Apa tu?
By Kalau panitia. tengok data ni kan, sebab kita nampak nama guru, nama dengan subjek. Jadi kalau yang ni kita boleh gabungkan by panitia lah, by subjek tu. Jadi kita boleh nampak guru, contohnya subjek apa tu kan, berapa orang guru mengikut tingkatan tu yang membuat pelaporan. Boleh. Kalau itu boleh. Okey, yang bilangan ini nanti kita fikir lagi lah. Sebab sebenarnya dia dulu pun dia ada masalah sebab bila kita tidak tahu murid ini siapa, kita ada bilangan. Dia ada dua cara pengiraan lah. Satu kita jumlahkan semua pelajar baru kita kira peratus. Satu lagi kita kira peratus lepas tu kita puratakan. Okey, tapi itu sekejap dulu. Okey, so selesai yang pertama. Ini adalah install dan buka Power BI Desktop lah. Okey. So kita buat yang pertama dulu. Iaitu kita import satu file dulu. Okey, sebagai permulaan lah. So betul. Okey, pergi ke get data. Get data yang di atas itu. Atas ada get data, ada Excel workbook, ada Power BI dataset. Okey, pergi ke get data. Kiri sedikit. Okey, so sekarang yang file tadi adalah CSV. So pilih yang kedua. Okey, so connect. Okey, so cari di mana file tadi. Pilih salah satu dulu, katakan 927. Okey, kita open dia. Okey, dia akan preview dulu. So kita tengok, okey, memang ini yang data kita mahu. Okey, kita tengok email address okey, nama okey, daerah, sini tiada IC kan? Okey, so tiada apa-apa secret juga kan? Okey, kod sekolah dan sebagainya. Okey, hanya beberapa benda mungkin kita mahu proses sedikit. Terutamanya kamu tengok bila dia dari, ini walaupun bukan dari Google Form lah kan, ini dia sistemnya, kamu tengok tajuknya itu, yang paling atas itu, mungkin kita boleh ringkaskan sikit lah. Maksud saya macam mata pelajaran ada 6 kan, pilih tarikh ada 7, tempoh masa pelaksanaan ada 8. Kalau dari Google Form memang begitulah kan, sebab yang title itu ada soalannya. Tapi mungkin kita mau pendekkan sedikit lah sebelum kita apa. So untuk itu jangan load tetapi kamu pergi ke transform data. Di bawah itu okey, transform data. So kita buat sedikit pre-processing dulu sebelum kita masuk ke report. Okey, so contohnya di sini mungkin maximize dulu. Okey, so mungkin kita tengok by column lah. Macam email address, tidak apa-apa perlu buat lah kan. Tetapi katakanlah kan, katakan cikgu mau buat, katakan yang email address ini adalah, contohnya yang kolom pertama adalah nombor IC. Katakanlah, dan kemudian kita tidak mau nombor IC ini masuk ke dalam report sebab katakanlah cikgu mau share file ini kepada orang lain. So, katakan email address kita tidak mau. Okay, so kita pergi tengok di atas home lah, dia ada banyak. Dia ada enter data, data source setting, dia ada choose column, dia ada remove column, dia ada keep row dan remove row. So, dalam case ini, katakan kita tidak mau email address. So, kita remove saja column. Klik dulu di email address. Lepas tu klik yang remove column. Okay, yang ini, ngam. Klik saja, remove column. Nah, klik saja yang di bawah tu, remove column. Okey. So, nama guru. Okey. Daerah okey. Nah, macam yang kod sekolah itu kan. Kod sekolah huruf besar itu sebenarnya arahan bah kan. So, kita rename dia lah supaya dia pendek sikit. Kod set. Okey, depan itu pun mungkin rename dia lagi. Okey, code set. Apa rename jadi apa? Kod sekolah ataupun apa-apa saja yang pendek sikit. Yang satu itu tak perlulah mengacau saja. Sebab nanti kita akan buat report berdasarkan name semua ini. Okey, ini katakan sekolah ke. Okey. Cukup itu cikgu. Sebab nanti kita kena buat semula.
Ya. Okay, kemudian next lagi kamu tengok scroll dia ke kanan lagi. Scroll kita ada peringkat PPKI, ada kelas tempoh pelaksanaan. Okay, kamu tengok yang di bilangan itu kan, bilangan murid. Nampak tak yang 1, 2, 3 itu? Nampak? Kamu tengok yang di bilangan, nampak tak 1, 2, 3? Okay, so maksudnya ini, Power BI dia sudah detect ini adalah, data-data di sini adalah nombor. Sungam sudah, dia auto detect. Kalau kita perlu tukar, katakanlah, terutamanya katakan kolom ini ialah IC. IC kadang-kala dia akan ingat dia nombor, sedangkan kita perlu dia sebagai teks. Kan? Sebab kalau IC pelajar, dia mula 00, dia tukar nombor, dia akan hilang. So katakanlah ini kita mau tukar kepada apa-apa, kamu klik saja di sini. Klik kolom ini, kemudian kamu tengok di atas, sebelah keep row, remove row, ada split column, ada group by, lepas tu ada data type. Betul. Cikgu Chin ini sudah biasa buat ini kan? Tiada lah. Tiada. Tiada, ataupun biasa sudah interface ya. Boleh tukar sini ataupun atas. Okey. Untuk sekarang kita biarkan, sampailah hujung. Sekejap, satu saya mau show je lah. Sebab ini pun agak baru dia punya konsepnya dulu pun saya tak faham. Okey, pergi ke view. View, bukan view. Ya, query setting yang sebelah itu. Query. Yang paling kiri. Okey, query setting. Okey. So dia punya proses untuk kita sedang buat apa tadi? Kalau kamu tengok sebelah sini kan, applied steps itu, dia punya coding lain sikit, iaitu apa yang kita buat tadi, kita import, kita tukar type-nya, kita rename column, semuanya akan save di sini, applied step. Okay, kalau kita mau tengok, kita klik balik yang source tadi, kita klik yang atas, langkah source. Okay, klik saja, klik. Kita akan nampak kodenya. Okay, so ini langkah pertama, dia ambil daripada CSV tadi. Lepas tu, klik yang kedua, promoted header tu apa? Kamu klik tadi. Sebab maksudnya dia berkurang, dia sedang merekod apa yang kita buat supaya nanti bila kita refresh dia akan buat semula lah. Okay, lepas tu kita change type kan, ini di kodenya. Lepas tu kita tadi kita buat apa lagi? Kita remove column. Okay, ini kodenya. Lepas tu kita rename column. Okay. So maksudnya kalau kena ubah step kita boleh edit di sini lah. Okay. So kita sudah buat di ini langkah. Okay, so katakan ini cukup. Kita pergi balik ke home. Atas tadi file home, kita close and apply. Close and apply. Klik. Okay, ya. Okay, so dia akan apply step-step tadi kepada file tadi. So dia akan masukkan data tadi ke dalam Power BI di sini. Okay. So sekarangnya datanya adalah, di sebelah paling kiri, nampak 3 ikon? Ada satu graph, satu table, satu relationship. Okay, so yang klik yang di tengah, itu report. Yang di tengah-tengah itu table. Okay, klik di sini data. Okay, tapi ini untuk kita semak saja datanya. Okay, bukan macam Excel, kita tak boleh buat boleh kita buat benda di sini, tapi nantilah. Okay, so kita tengok. Okay, so data sudah sekarang load ke dalam sini. Okay, so ini untuk sorry, satu lagi lupa, tengok tarifnya ngam ke tidak? Tadi bilangannya memang 1, 2, 3. Tengok tarifnya, adakah dia sudah dapat auto detect sebagai tarif? Okay, Monday 27 September 2021. Okay. Okay, so ini sudah. Balik ke graph, kita buat visualization. Contohnya kita mau buat apa? Yang paling apa kita mau kira? Ikut mata pelajaran. Ikut subjek. Bilangan apa? Ikut subjek. Bilangan guru mengajar ke bilangan PDPA? Apa-apa. Sepulang.
Sebab ke satu bilangan guru lah, katakan kita Guru. mau bilangan guru lah kan. Guru. Okey, guru boleh. Okey, guru. Kita mau bilangan ke ataupun kita mau tahu siapa yang mengajar? Terpulang, pilih saja. Sebab kedua-dua pun kita perlu tunjukkan. Katakan kita mau tahu siapa lah. Okey, kita mau tahu siapa dulu, senang sikit. Okey, sekarang kita buat dulu satu, kamu tengok di visualization banyak bentuk graf. Okey, kita buat yang paling mudah, contohnya yang table itu. Okey, bawah, table yang segi 4 saja, tiada apa-apa di dalam. Okey, masukkan table ini. Ini. Okey, klik table ini. Okey, kemudian kamu nampak di view di paling kanan. Nampak? Kanan. Oh, ini. Okay, nampak di view. Okey, buka yang di bawah tu BPSH raw data. Klik yang arrow di sebelahnya. Okey. Okey, iaitu kalau gurunya adalah nama guru. So masukkanlah, katakanlah Ini. nama guru. Okey. Okey, valuesnya nama guru. Apa lagi kita mau masukkan? Katakan kelas lah. Kan? Ataupun apa lagi ya yang sesuai. Kelas. Sebab kamu mau by subject kan? Ataupun boleh juga kita masukkan mata pelajaran. Mata pelajaran. Pelajaran Wow. pun boleh. Okey. Okey. So katakan ini yang basic lah, ada guru, ada kelas, ada mata pelajaran. So biasanya sebenarnya ini pun boleh dibuat dalam Excel. Kalau kita mau filter sajalah. Biasanya kita pun boleh buat di Excel kan. Filter by class, filter by mata pelajaran. Hanya di sini lebih senang sikit dan lebih user friendly lah. Okay, so sekarang kamu pergi ke mana-mana tempat kosong, kamu klik. Kemudian kamu pergi visualization, kita pilih slicer. Iaitu yang sebelah table tadi. Lihat. Slicer. Okay. Pergi ke visualization. Okay, ini. So kamu mau tengok ikut apa? Kan? Okay, katakan kita mau mata pelajaran. So klik balik yang slicer tadi. Okay. So masukkan mata pelajaran. Mata pelajaran. Okay, masukkan sini. Oh. Okay. So cuba kamu pilih apa-apa dalam slicer ini. Pilih. Ya. Matematik. Oh. So kenapa matematik? Oh, matematik. Ngam. Betul. Klik benda lain. Benda lain? Ya. Benda tambahan. Okey, mungkin yang ini slicer ini kecilkan sikit, buat lagi satu untuk tingkatan kah? Tingkatan. Kalau begini dah tercombine sudah. Ya, kenapa? Katakan boleh juga begini kalau kamu mau tengok buat yang separate senang sikit. Oh. Okay. Slicer again. Tambah di mana ini? Mungkin ada tempat. Ya, biasa tu. Oh, okay. Kamu tengok dulu SPD yang sistem analisis tu memang kadang-kadang tak tahu mana letak tempat. Okey, tingkatan. Mana tingkatan? Satu saja sebab kamu sudah pilih English for Communication memang tingkatan 4 saja kan? Betul lah tadi tu. Oh, begitu. Ngam. Dia akan biasanya dia akan interact secara automatik tanpa kita perlu set apa-apa. Oh. So okay. So contohnya kalau kamu pilih tingkatan 5 contohnya. Oh. Okay, klik dulu tingkatan 5. Sudah. Okay, so inilah subjek tingkatan 5 saja. Nampak kan? Baru kamu klik lagi subjek. Klik lagi mana-mana subjek. Mana-mana kimia, matematika.
Okay, so itu basicnya lah, hanya yang slicer ini. Okay, untuk formattingnya lain sikit kan, kalau Excel kita right click lah, ada format dan sebagainya. Untuk ini, bila kamu klik slicer itu, contohnya ini kan. Okay, kamu pergi balik ke visualization tadi. Kamu nampak di atas pilih visualization, di bawah pilih view. Lepas tu ada satu tanda berus. Tanda ini. Tanda berus. Tapi kamu kena klik dulu apa yang kamu mau. Contohnya tahun tingkatannya itu. Klik dulu. Itu semua formattingnya di tempat itu. So contohnya tingkatan 5 itu. Tingkatan itu. Klik balik dulu. Okay. I think kamu tertambah lagi benda. Undo dulu. Undo saja. Okay. So, klik yang tingkatan 4 itu dulu. Klik apa dulu? Klik mana-mana dulu yang kamu mau format. Dia keluar juga. Kamu kena kamu klik, kena klik yang sedia ada dulu, yang slicer yang sedia ada. Baru kamu format dia kan. Oke. Oke, baru pergi ke berus tadi. Berus. Oke, lepas tu di sinilah warna dan sebagainya, tapi sebelum klik berus itu dulu. Oke, selection control. Ya, ini yang kamu boleh kawal macam mana pilih. Oke. Kalau single select on, dia akan hanya boleh pilih satu lah. Oke, kalau itu off dulu. Off kan single select. Yang multi select itu, kalau dia begini, maksudnya sebenarnya kita boleh pilih 2, tingkatan 3 dan tingkatan 4. Tetapi kamu kena guna keyboard, kamu kena tekan control. Oke, kamu off balik yang single itu. Off yang single. Oke, kemudian yang multi select with control itu kamu on kan dia. Off kan dia. On ke off off kan dia. Oke. Off kan dia. Oke, so sekarang yang ini senang sikit. Balik kepada tadi, kamu cuba klik tadi di tingkatan 45. Nak balik kepada slicer kamu. 4. Kamu klik saja, tak perlu guna keyboard. Gini. Lalu guna keyboard. Masih kena keyboard kah? Sekejap. Tengok balik yang tadi. Formattingnya. Selection control. Multi select with control. Off kan dia. Oke. Sekarang dia on. Off begini kan dia. Begini. Sekarang dia on. Off kan dia. Oke. Paham. Oke. So begini senang sikit. Begini. Oke. Tapi nanti kena ajar juga cikgu-cikgu lain kan sebenarnya, sebab dia punya konsepnya lah, kadang-kadang grafnya. Kalau kamu mau pilih 2, kamu klik control saja. Control klik dia akan filter untuk semuanya. Oke. So ini yang paling asas. So masalah utama ialah sebab saya tak mau guna file ini sebab ialah ini hanya untuk satu file kan. Untuk satu hari kan, saya punya file. Oke. So kalau imagine sekarang ada 5 file ataupun sejak dari bulan 7 sampai sekarang begitu banyak file, takkanlah satu persatu kita mau buat kan. Oke. So untuk itu kamu tutup saja Power BI ini. Kita buat yang baru lagi. Ya. Tutup saja, buat yang baru. Mau save kah? Tak perlu. Hati-hati teruskan. Don't save saja, tak perlu save. Mulai lagi. Oke. Sudah. Saya lag kah? Halo, saya lag. So, satu kelebihannya ialah asalkan semua file kamu dalam bentuk yang sama. Tepus slide saya. Oke. Sorry, macam terputus line aku. Oke, buka yang baru.
Buka yang baru, Power BI. Ya, Power BI, buka balik. Power BI. Kalau ada icon di situ, kamu search saja di situ. Ya, Power BI. Desktop. Oke. So, folder kamu adalah, data kamu semua dalam folder Power BI kan? Oke. Saya rasa dia tengok balik lah. Serta parameter install Power Buka BI. Remove, rename type sudah. Import from folder. Oke. Oke, tutup ini. Oke, sekarang bila kamu get data, sebab semua file tadi di dalam satu folder kan. So sekarang kita akan get data daripada folder dan bukannya satu file. Oke, so pergi get data. Oh, Sekejap. Cikgu ada lebih data daripada ini kah? Ataupun 5 file saja? Ada file lain juga kah? belum download semua. Ada file lain Mungkin kah cikgu selain lain 5 ada. file ini? Yang sedia ada di Saya guna komputer cikgu. komputer lain lah. Ini komputer lain. Tidak. Ada. Oke, Ini cikgu komputer yang baru 5 file download tadi kan, cikgu keluarkan 3 dulu. Tak Tak apa. cukup. Yang data Lima- tadi kan, cikgu Ya. keluarkan. Tak cukup. Cikgu keluarkan 2 file dulu daripada folder itu. Saya mau demo saja. Ya, kamu keluarkan 2 file ini. Katakan yang 9 dengan 30 dengan 1 itu. Oh, Keluarkan letak di tempat lain dulu. Cut dia di tempat lain dulu. Okey. okay. Okey. So pergi balik ke Power BI desktop. Okey, so get data. Sekarang kamu sini tiada. So pergi ke more, paling bawah sekali. Paling bawah. Get data, paling bawah. More. Ngam tadi, get data tadi dulu. Oh, Get data di bawahnya Oh. more. Okey. So dapatkan daripada folder. folder. Oh, okay. Okey. Cari folder kamu. Okey. Okey. Okey, so dia akan tengok dalam folder ini dia nampak 3 file. Okey. So kalau kita yakin dia akan buat benda yang betul, kita akan tekan combine lah. Tapi sama juga dengan tadi, kita nampak mungkin ada benda lagi kita mau buat. So pergi transform data. Sama juga. Pergi yang ketiga, transform data. Okay, so dia akan balik ke yang ini. Okay, so sekarang dia nampak 3 file ini. So sebelum kita teruskan, nampak tak yang di paling kanan itu name-nya Power BI? Mungkin tukar kepada, sebab ini semua data guru kan? Mungkin bagi nama yang lebih senang kita tak terkeliru nanti. Data guru kah? Okey. Okey, bagus. So sekarang kita tengok di sini ada 3 file, pergi balik ke paling depan. Scroll balik ke depan. Itu kontennya binary. So sebab 3 file ini adalah sama kan bentuknya. So kita boleh suruh Power BI terus combinekan 3 terus. So kalau nampak di content sebelahnya ada 2 arrow. Content. Nah, di sebelah content ada 2 arrow ke bawah itu. Content name extension. Itu di content binary itu. Kolom pertama sebelahnya ada 2 arrow. Okey. Kamu klik itu, dia akan cuba combinekan semuanya ke dalam satu table. Okey. Dan dia akan tengok, okey, ini file pertamanya memang begini. So everything okey, kamu okey saja. Dan dia akan buat dia punya code sendiri. Okey. Yang kamu nampak di paling kiri, kamu nampak banyak kod itu masa ini biarkan dulu. Yang penting yang ini
700, kamu tengok bawah, 24 kolom, 765 row. Rasanya sudah combine 3 hari kan? Ataupun kita tengok di tarik. Kita tengok di tarik. Adakah dia sudah ada 3 hari punya? Okey, boleh scroll ataupun kamu klik di title-nya. Kamu klik di arrow di sebelah tarik itu. Dia akan macam Excel juga. Kita akan nampak dia punya isinya apa. Sudah. Kejap lah, mungkin line saya lambat. Line saya lambat, saya tak nampak. Oh, Nampak tak? Tarik berlainan. Nampaklah ada 3 tarik kan? Okey. Banyak juga. Banyak 1, 2, 3, 4, 5, Guru 6, kami 7, 8. balik-balik. Kenapa? Tapi sebab dia backdated kan? Termasuk backdated. Okey. Tidak ada masalah lah. Okey. So, bermaksud di sini, baguslah kita tak perlu proses satu-satu file. Sebab semua file adalah sama. So, oleh kerana kita akan guna ini sudah, saya rasa sekurang-kurangnya lah kolom yang penting itu kita rename dia dulu. Kalau tidak nanti susah kita. Kita kembali kepada tengok yang pertama. Semua rename dia benda yang pendek supaya senang kita guna. Nama guru, daerah, kod sekolah, semua rename nya. Kamu boleh double klik saja di kolomnya. Okey. Double klik pun boleh. Okey, begitu saja. Okey. Kod sekolah. Sebab nanti kita buat formula ada berdasarkan nama yang pendek ini senang. Okey, ini nama sekolah. Okey, peringkat. Tahun. Okey, kelas. Mata pelajaran. Okey. Lagi, ini tarik. Ini tempo. I think letak tempo. Tempo masa. Okey. Okey, yang ini. Yang ini biasanya saya akan letak murid online ke ataupun Murid online. ya. Tapi bagi saya lah internally ni kita guna nama yang pendek lah, senang sikit. Nanti di graph kita boleh offline ke? Bilangan guru, bilangan PDP, by class, etc., filter details, formula text. Okey. Saya rasa malam ni kita boleh siap satu template yang semua orang boleh guna. Yang share pun mungkin bukan malam ni lah. Okey, ini tidak ikut. Okey, boleh lagi teruskan. Okey. So yang lain, I think dalam talian tu penting lah. Ini jenis kah ataupun kategori. Dulu saya guna jenis pendekatan pun boleh lah. Pendekatan. Okey, I think untuk itu dulu, yang lain tak begitu penting kan? Okey. So, close and apply. Close and apply. Lepas itu okey, mungkin cikgu save dulu sebelum terlambat nanti. Kamu pergi file. Save. Okey, apa-apa sajalah, SPTPR ke. Jangan letak dalam folder data tadi ya.
desktop mana-mana saja. SPDPR. Okay. So, contohnya kita mau apa? Okay, sekarang cikgu mau tengok apa? Mungkin kita mau tengok bilangan guru kah? Mengikut tarikh. Kan? So, buat satu ini table. Okay, ataupun cuba yang sebelahnya. Sebelahnya lagi. Di sebelah table. Itu panggil matrix. Nah, ini fleksibel sikit. Ya. Okay, so katakan so dia macam Excel lah. Dia ada row, ada kolom, ada value. Maksudnya satu paksi X, satu paksi Y, satu nilai lah kan. So contohnya katakan kita mau tengok tingkatan mengikut tarikh bilangan guru. Contohlah. Okay, so tingkatan kita letak di row. Tingkatan kita tarik ke row. Tingkatan tadi, di bawah tempoh masa, tingkatan. Tingkatan letak di row. Tarikh letak di kolom. Tapi tarikhnya kadang-kala dia akan auto. Okay. Sebab ini biasanya mereka buat untuk bisnes mah. Itu dia ada auto, sudah ada year, ada quarter, ada month kan. So untuk kita mau tarik saja, tidak perlulah kamu klik di tarik sebelah tarik itu tadi. Ada satu arrow yang ke bawah itu. Kamu klik yang arrow ke bawah tadi. Sebelah sikit lagi. Sebelah klik sikit. dia. Klik dia tu. Saya pun lupa sebenarnya. Ya. Klik dia. Bukan. Sekejap. Yang arrow itu kah kamu klik? Macam bukan? Ini sekejap. Saya pun lupa sudah. Date hierarchy. Sekejap, delete dulu ini tarik daripada kolomnya. Kadang-kadang dia terlalu smart. Sudah dia kumpul ikut bulan dan sebagainya. Boleh juga, tidak ada masalah kalau kita mau. Mana arrow ini? Halo? Putus sekali. Oke. Kamu klik tarik itu, kamu keluarkan dulu. Kamu X-nya dulu dari situ. Ataupun kalau kamu X kan day, month, quarter, year, apa berlaku? Di year sebelah ada X kan? Kamu X kan year, quarter, month dengan day. Tengok apa terjadi. Hilang sudah. Tarik. Okey, kamu tarik yang tarikh itu saja ke dalam. Tanpa date hierarchy-nya. Masih begini kah? Sekejap lah. Saya pun kena cuba balik. Lupa sudah. Ataupun kamu keluarkan year dengan quarter dulu. Biar ada month dengan day saja. Ya. Mau day lah. Ataupun tinggalkan day saja dulu. Saya lupa sudah. Kadang kita mau tarik saja kan, tak perlu kumpul ikut month kan. Okey, biarkan dulu. Okey, so kita mau kira apa? Katakan kita mau kira bilangan guru kan. So di sini tapi di sekolah cikgu tiada guru yang namanya sama kan? Adakah? Rasa tiada lah kan. So kita kira guru lah. So kamu nampak value itu kan. Ada row, ada kolom, value kamu tariklah nama guru ke dalam. Sekarang dia letak first, bukan itu yang kita mahu kan? Sekarang dia letak nama guru. Okey, kamu klik di sini. Okey. Dia ada dua, kamu itu. Dia ada count dengan count distinct. Count maksudnya dia akan kira berapa row sahaja. Count distinct dia akan kira berapa guru yang unik lah. Okey, so cuba kamu klik count distinct.
Okey, itulah guru-guru yang mengajar mengikut tarikh-tarikh ini. Okey, kemudian sebab saya mau tahu juga yang akhirnya kan cikgu, dia ada dua lah kan yang Power BI ni. Kadang kalau kita hanya mau buat graf untuk yang paparan yang kita tengok peningkatan penurunan sebagainya lah kan. Satu lagi ialah kita guna inti untuk melihat details. So saya rasa di peringkat sekolah sebenarnya kedua-dua pun perlu kan. Contohnya maksudnya macam tingkatan 4. Kita nampak 22, ada satu orang guru mengajar saja kan. Bagusnya kalau kita mau tengok siapa, kita klik sajalah, kita akan nampak dia siapa. Okay. So maksudnya begini, kamu buat satu table yang ada details yang macam tadi. Dan kita boleh masukkan apa details yang kita mau. Contohnya kita klik. Okay, so maksudnya buat satu table. Klik di tambah kosong, buat lagi yang satu table. Yang masukkan apa perincian yang kita mau lihat lah. Bergantung kepada keperluan. Okay, katakan masukkan nama guru. Mungkin kan kalau yang di atas itu mengikut tingkatan dengan tarikh, so mungkin ini yang sesuai tengok mata pelajaran lah. Mata pelajaran. Okey. Okay, besarkan sikit. Bila tengok dia work ke tidak, cuba kamu klik yang mana-mana angka, mana-mana nombor di atas. 2 ke 1 ke? Ini 1 ke? Klik. Nah, inilah dia. Nah, itu kita tengok, biasa banyak benda dia akan interact sendiri. Ataupun, kalau kita klik, tapi tidak boleh. Okey, ataupun yang di bawah tu nama guru. Kalau kamu klik pula yang di bawah, klik pula nama mana-mana row. Mana-mana row. Okey. Tapi yang ini bergantunglah adakah ini yang cikgu maulah. Yang ini bila kita klik di bawah, dia Ahmad Rezan dengan pendidikan Islam kan? Maksudnya di atas itu akan filter kepada Ahmad Rezan dan pendidikan Islam. So itulah masa dia mengajar pada hari itu. Kalau kita mau guru sahaja, kita sama ada kita buat satu slicer untuk guru. Ataupun kalau table yang kedua, kita clear yang mata pelajaran itu. Okay, kalau kita klik satu mana-mana guru. So yang atas itu sepatutnya hanya menunjukkan semua PDP guru ini. Pada tarikh apa, penduduk tingkatan apa. Dan banyak bentuk lagi kita buatlah. Tapi biasanya dia punya interaction adalah, sebab sekarang kita guna satu table saja. So biasanya dia akan terfilter sendiri. Okey kan? Okey, so kita pergi, sebelum kita pergi yang lebih susah, balik kepada table yang pertama untuk best practices-nya lah. Tadi yang value tadi kan? Tadi yang kita buat yang di sini kan, count number of guru. So bayangkan katakan kita mau buat satu lagi graf yang mungkin kolom dan row-nya lain. Katakan dia benda lain lah. So nama guru tadi kita kena drag dia ke bawah lagi, kemudian kita kena tukar kepada count distinct lagi. So kadang-kadang banyak kerja. Dan kadang-kadang kita kemudian terkeliru. Okay. So ini kita akan masuk kepada di okay. So tadi kita mau kira bilangan guru kan? Kita mau kira bilangan guru, tidak kira dia mengajar 2 kali pada hari itu, kita mau kira dia sebagai 1. So tadi kita ialah distinct count nama guru lah. Dengan anggapan tiada nama guru yang sama lah kan. Saya rasa untuk sekolah tiada masalah. Untuk JPN nanti itu yang kita terpaksa guna ID. Tapi sekarang saya rasa tiada masalah. Okay, so ini kita buat satu formula. Kita pergi ke kita pergi tengok atas, ada home, ada insert, ada modeling. Okay, klik modeling. Di sini yang kita akan buat banyak formula dan sebagainya. Okay, so di bawah itu ada new measure. Ataupun balik kepada home tadi pun boleh. Balik kepada home.
hampir di paling kanannya ada new measure dengan quick measure. Okey, pergi ke new measure dulu. Okey. So kita mau satu formula untuk kira bilangan guru. Okey, so ini kamu nampak measure sama dengan. Maksudnya di depan itu adalah nama formula. So kita tukar kepada sesuatu yang kita sedang guna. Okey, so measure itu kamu delete, kamu tukar kepada let's say bilangan guru ke. Pendek pun boleh, panjang pun boleh. Bilangan guru. Okey, so sama dengan. Okey. Tadi kita guna count distinct kan? Okey, di sini formulanya distinct count. Kamu type saja DIS, dia akan keluar itu. Distinct count. Okey, distinct count. Okey. Double kliknya. Okey, distinct count apa tadi? Kita guna nama guru kan? Boleh kamu scroll atau kamu type, biasanya dia akan search juga. Kamu type saja nama guru, kamu akan nampak dah itu nama guru tadi. Okey, klik ini. Saya biasa nak analysis by teacher, by subject, by student. Okey. Okey, tutup kurungannya. Tutup kurungannya, tekan enter. Sudah enter. Okey. Okey. Ataupun okey, kalau sudah kamu nampak di view, kamu nampak sudah kan ada bilangan guru kan dalam view itu? Di paling kanan. Okey, so boleh guna sudah. Okey, so klik balik table tadi. Atas bawah. Klik balik table yang pertama mungkin. I think yang paling atas. Klik balik yang table yang paling atas tadi. Okey. Okey, so sekarang yang values itu kamu buangkan yang asal itu. Masukkan yang bilangan guru tadi. Okey. Remove view ataupun X saja pun boleh. Oh, sudah masuk. Ini baru ini. Okey, okey. Anggam sudah. Okey. So, untuk di nama guru pula. Nama guru pun masukkan bilangan guru. Masukkan ini di values. Okey. Di values ataupun ini table pun boleh. Okey. Masukkan saja di values. Okey. Okey, besarkan sikit. Dan sepatutnya dia boleh interact antara satu sama lain sudah. Oh, bukan. Ini bilangan guru kan? Bilangan guru, setiap guru memang satu lah. Sorry. Tak logik ini. Buangkan bilangan guru. Sebaliknya mungkin buat satu yang mata pelajaran bilangan guru. Kan? Buat satu lagi table. Guna balik ini pun boleh lah. Buangkan nama guru. Buangkan nama guru. Ya, namakan masukkan bilangan mata pelajaran. Okey, so katakan. Okey, so cuba ini pindah ke sebelah kanan sikit supaya senang sikit kita nampak. Back to report. Okey. Okey. Kenapa tinggal sikit lah? Sekejap. Kenapa tinggal tingkatan 5? Kamu klik di mata pelajaran? Mana-mana mata pelajaran? Oh, okey. Tadi terklik sesuatu. Okey. Okey. Mana kalau kita klik di mana-mana tarik? Tarik. Ya, yang di table pertama. Oh. So maksudnya kita klik apa di tarik pertama, dia akan tunjuk yang di kedua. Kalau klik apa boleh di yang kedua, dia akan tunjuk yang pertama. Okey, semua dia pun auto. Kalau kamu klik di matematik pula. Matematik.
So dia akan tunjukkan yang sebelah table itu akan tunjukkan summa matematik 23 itu di mana. Kan senang kan? In fact kalau kita tukar ini kepada graf kan dia masih work ini. So katakan mata pelajaran bilangan guru kita tukar kepada graf bar lah katakan. Oh, macam mana tukar? Mana? Ya, visualization. Kamu klik table ini lepas tu klik di mana-mana grafnya. Mana Di visualization tadi. Ya. Ini bar. Ya. Tengok mana yang sesuai lah. Okey. So yang table pertama pun yang itu mungkin mau besar sikit lah. Tapi yang satu table satu graf pun boleh juga. Nah, dia masih work juga. Okay. Kalau kamu klik di graf kamu pula, yang itu pula akan berubah. Tukar? Ya. Ini pun kalau ini tukar ke tengoklah mana yang sesuai. Macam bar juga tapi yang berkumpulan itu. Sebab dia ada tingkatan dengan tarikh kan. Bolehlah mana-mana. Macam yang nanti explore lah mana yang sesuai kan. Sebab dia ada dua paksi kan. Satu okey, ataupun yang pertama pun boleh. Yang pertama pun boleh tadi tu. Yang pertama. Tapi kamu kena beritahu dia siapa yang masuk legend lah. Satu akses satu legend. Katakan tingkatan kamu masuk ke legend. Tingkatan masuk ke legend. Kamu tarik ke legend. Sebab dia ada macam tak sesuai kan. Yang graf yang ketiga. Graf yang ketiga. Okey, panjangkan dia sikit. Panjangkan. Okey. Jangan klik apa-apa, dia masih lagi interaktif lah. Tapi of course graf apa yang sesuai, maklumat apa yang sesuai nanti boleh buat. Okey. So sekejap lah. Okey, kita testing satu benda dulu. Kamu save dulu. Save, okey. So sekarang ini adalah data 3 file kan. Okey, so kamu bayangkan dalam folder tadi. Dalam folder tadi, buka folder data kamu ada 3 file kan. So katakan hari seterusnya ada file baru. Adakah kita mau mula dari awal sampai akhir lagi? Sudah tentu tidak. Sebab everything kita ingat, kita hanya beritahu Power BI dapatkan data dari folder ini. Kita tak beritahu pun di dalam sini ada 3 file. Kan? So katakan yang 2 file tadi yang kamu sudah keluarkan, masukkan balik ke sini. Ingatkan di mana? Yang 30 dengan 1 Oktober itu. Okey, masuk balik ke sini. Think kita boleh 9.40 lah kita boleh set lah. By MP, by class interaction, view the details. Okay. Sudah masuk. Jadi folder tu ada 5 file. Okay. So yang kita perlu beritahu Power BI itu saja. Refresh dia punya data. Okay. So kamu klik di sini. Refresh di sebelah transform data. Hampir di tengah-tengah. Okey, kamu klik saja. So nanti cikgu cuba yang dari bulan Julai sampai sekarang pun dia boleh refresh sekejap saja. Nah, kan? Data sudah bertambah kan? Okey, so rasa yang ini I think ada satu graf. Saya rasa masuk balik satu table lah yang ada detailsnya. Kalau saya 2 graf ini kita naikkan sikit di bawah itu kita buat masukkan yang satu detail. Apa? Yang ini tukar ataupun yang ini macam lebih senang matrix kan. Yang ini. Oh, yang pertama matrix. biarkan di matrix.
Supaya ini satu contoh saja, bah, supaya semua orang nampak. Okay, yang ini adalah matrix. Apa? Matrix yang kedua tu. Cantik. Okey. Kecilkan dia sedikit, bagi dia ruang di bawah. Kita mau satu yang detail. Okey. So graf yang sebelahnya naikkan sedikit. Okey. So yang di bawah kita buat satu table yang ada detail semuanya. Okey, yang ada nama guru, ada tingkatan, ada nama kelas. Sebenarnya hampir semualah. Apa lagi? Saya rasa sebanyak mungkin lah sebab itu details kan. Mata pelajaran daerah sekolah tak perlulah kalau ini itu sekolah kan. I think masuk mata pelajaran dan masukkan itu juga. Itu 4 murid itu. Online, offline, semua itu. Supaya, okey. Kemudian, okey, kecilkan dia sedikit. Lepehkan dia sedikit. So at least, okay. Kalau lah, tapi letaklah dia paling bawah. Kalau saya biasa letak paling bawah lah yang ini. Okay, letak paling bawah. Maximize space-nya. So sekurang-kurangnya, katakanlah ini paparan utama. Sekurang-kurangnya pentak B kalau dia mau dia nampak mana-mana angka dalam table pertama. Dia klik. Kita balik ke table yang pertama. Contohnya lah kita mau tunjukkan interaksi. Katakan klik ini. Nah, dia nampaklah itulah 5 orangnya. Kalau subjek kita klik subjek. Kalau kita klik subjek di graf kedua. Graf kedua. Kalau kamu klik yang di detail ini kan. Di situ. Nah, itulah semua subjeknya lah. Ataupun boleh design apa lah. Okay kan? Sekejap. So, kita tengok by folder sudah, import single sudah, remove, rename, type, bilangan. Okay, maybe kita mau sedikit lebih banyak formula lagi. Selain bilangan, ini yang guru kan? Kalau kita mau bilangan bilangan kali dia mengajar. Bilangan PDPR lah. Kan? Katakan guru ini hari ini, kita mau tahu dia guru ini hari ini mengajar 2 kali, esok mengajar 3 kali dan sebagainya kan? Okay. So kita bayangkan dulu, kalau di Excel kita akan count apa? Di Excel kita akan count rows-nya lah kan, berapa row dia isi kan? Dan bukan kita nama dia saja. So untuk itu, kita mau kira apa yang sesuai. Ataupun boleh buka balik Excel tadi kah? Masih terbuka ke CSV tadi? Okay, so maksudnya kalau kita mau kira pengajaran PDPR, maksudnya setiap line itu 1 kali pengisian lah kan? Tak kira lah di guru yang sama ke hari yang sama. Okay, so untuk ini kita mau kira by apa? By nama ke? Kita boleh kira sebenarnya apa-apa saja. Mana-mana row. Tetapi lebih senang kalau setiap row ini ada satu nombornya, bah. So senang kita kira nombor. Kan? So kita tahu ini row pertama ni, row kedua, untuk row ketiga lah. Untuk internal saja. Untuk pengiraan kita. Okay kan? So untuk itu, balik ke Power BI. So dia akan kira ada berapa row itu. So balik ke Power BI, kita tambah sedikit pada pemprosesannya. Sekejap bah, putuslah saya. Hello.
Oke, pergi ke tadi ada beberapa prosesan kan CSV file itu. Kalau kita mau tambah ataupun edit, oke, balik ke atas tadi transform data. Di sebelah refresh itu. Transform data. Kita mau tambah langkah. Transform data. Dia akan balik. Oke. Dia akan balik kepada ini kita panggil Power Query. Ini adalah cara kita proses data itu ke dalam Power BI. Okay, so kita pergi ke langkah seterusnya. Last ialah kita rename column kan. Okay, so sekarang kita mau setiap row ada satu ID yang senang kita supaya nanti kita senang kira berapa row ini. Okay, so kita tengok di atas di home ke di mana saya pun selalu lupa ini. Enter data setting, manage parameter. Tidak ada di sini. Mungkin cuba yang kedua, transform. Di sebelah home. Ada home, ada transform, ada add column. Oh, rasanya di add column lah tu. Klik di add column. Add column. Sekejap lah, tak bergerak line saya sini. Nampak tak indeks? Lepas kamu pergi ke add column, nampak tak index column? Nampak? Nanti saya punya lain mungkin. Tak dah, itu sama-sama. Okey, lain. tak apa. Okey, index column, conditional column, index column. Okey, klik Yes. index column. Klik ah. Klik balik index column tadi. Okey. Sudah. Okey, so sekarang setiap row ada satu nombor. Okey. Ya, betul. So senanglah. Nanti kan mau kira. Okey, so sekarang Choose and apply. cukup sudah. Halo. Kita Sudah. Tak dengar apa? Close and apply. Ui. halo, sorry. Ya, baru tersambung balik. Halo. Okey, close and apply. Nah. Close and apply. Okey. Okey. So maksudnya sebab kita ada indeks di sebelah situ mewakili setiap satu row, so kita count itu untuk jadikan bilangan PDPA lah, senang sikit. Okey. Jadi balik kepada, okey, buat lagi satu new measure.
Yes. New major. New Major. major. Ini pula namakan dia lah bilangan PDPR. New major. Apakah? Okey. Masuk formula baru. Ya, kamu klik dulu new measure. Mana new? Dia akan keluar formula bar itu. Oh, ya. Ya, okey. Okey, so bilangan bilangan PDPR. PDPR. So di sini kita sebab yang tadi indeks itu sebenarnya dia sendiri unik sudah. So nak guna count pun boleh, guna distinct count pun boleh lah. Saya guna distinct count sajalah, senang sikit. DIS. Okay, distinct count yang tadi index. Index. Oh. Oi. Okay, so ini pula bilangan PDPR. Jadi terpulang pada cikgu macam mana bila dan bagaimana mau guna ini berbanding dengan bilangan PDPR. Hanya yang satu yang pada mulanya pun saya agak susah faham ini ialah sebab ya terutama yang sudah biasa Excel kan. Bila kita biasa Excel, bila kita formula dia selalu terset di satu tempat kan. Tapi yang ini, bila kita sudah ada formula ini, dia bergantung kepada apa yang kita pilih sebagai terutamanya row dan kolomnya lah. Mungkin kita explore sikit. Mungkin tekan enter dulu. Tekan enter. Contohnya apa? Apa yang kita mau kira di sini? Ini adalah bilangan PDPR. Ini mungkin by guru lah kan? Bilangan PDPR ataupun juga bilangan PDPR mengikut pendekatan tadi lah dan banyak lagi ciri-ciri yang kita belum buat tadi lah kan. Okay. So mungkin kita buat satu page baru dulu. Okay, pergi ke bawah. Bawah, oh. Di bawah ada plus, page 1. Mungkin page 1 kalau mau namakan rename-nya itu guru. Ini katakanlah PDPR. Okay. Double klik saja boleh namakan. Okay. Okay, so ya ini pula bilangan PDPR mungkin by subject lah kan. Kita katakan klik table pun boleh, matrix pun boleh. Subject, Subjek kemudian bilangan PDPR. Besarkan sikit. Kepada value-nya. Apa tu? Tengok logik tadi punya data. Oh. Amalan. Masukkan juga bilangan guru dalam table yang Oh. Hello? Cep. Ya. Okey, masukkan juga bilangan guru. Siapa? Logika ini. Bilangan guru 2 tapi ada 4 kali sudah bilangan PDPR lah sepanjang dalam tempo lah sebab kita tak pilih tempo di sini kan. 2, 6. Semua dia automatic lah. Okay. Kemudian contohnya kita mau pula graf. Katakan yang pendekatan itu kan. Pendekatan itu mungkin lebih paling sesuai apa? Sebab dia ada 3 kategori kan. Catapai lah kan sesuai. Ya, catapai. Okay, ini pun boleh. So, tapi kita mau kira by apa? Kira bilangan by bilangan guru ke bilangan PDPR? Sesuai bilangan PDPR lah kan? Anggaplah tu pendekatan saya rasa di legend ke di details. Detailsnya bilangan PDPR maybe. Ataupun value ke?
Kadang salah, saya pun try and error saja. Bilangan PDPR, letak di value. Detail semua tak tahu apa sudah. Okey. Pendekatan 817 dan sebagainya. Okey. Kita tengok balik kita punya list lah. Ada apa lagi? Check. So, install Power BI. Sudah. Install sudah. Single sudah. Remove, rename, import from folder. Dengan PDP guru. By MP, by kelas. By MP, by kelas. Sama dengan tadi lah kan. Maksudnya yang table pertama ini kan. Mungkin cikgu klik balik table pertama ni. Yang maksud saya tadi kan. Bila formula kita sudah setkan bilangan PDPR dengan bilangan guru kan. Sama ada dia adalah mata pelajaran. Ataupun kamu buang mata pelajaran itu. Masukkan by tingkatan. Dia tetap akan auto count. Itu kelebihannya kita set formula satu kali. Okey. Ataupun kita mau kedua-duanya. So, tukar ini kepada matrix dulu. Sebab table agak limited dia punya function. Tukar pada matrix. Katakan kita mau tengok tingkatan kemudian by subject. Kan? So, mata pelajaran kita tarik di bawah. Sudah tentulah satu kita boleh letak di kolom. Macam tadi. Mata pelajaran letak di kolom. Tapi ini terlalu panjang lah. Ataupun mata pelajaran, kamu tarik dia di bawah tingkatan. Di bawah row juga, tapi di bawah tingkatan. Okay. So, bila dia begini, dia ada hierarkinya. So, di bawah macam tingkatan 1, kamu nampak ada plus sign-nya itu. Yang kotak kecil. Boleh kita klik begini. Kalau mau lagi, letak nama guru di bawah dia pun boleh. Tingkatan, mata pelajaran, kemudian nama guru. Nama guru. Itu nama sekolah. Baik. Apa 9.5 sudah. Apa yang penting nampakkan dia sangat fleksibel sebenarnya. Yang penting dia punya model okey sudah. Lepas tu kita yang formulanya lah kena kira sedikit lah. So maybe last lah kita buat yang tapi itu susah sikit tapi boleh juga. Peratus pelajar tapi ini kena tengok balik Excel dulu. Tengok balik Excel-nya, CSV-nya. Contohnya lah, katakan kita mau kira peratus lah. Pelajar yang mengikuti. Cikgu mau kira macam mana? Kita kalau guna Excel. Tidak ikut. Ini tidak ikut. Lepas tu bahagi jumlah semua keempat-empat lah kan. Dapat peratus lah kan. Hanya sebab dia banyak row kan. Cikgu rasa dia ada dua cara lah. Sebenarnya dia bergantung yang mana lebih. Sebenarnya yang ini tidak akan tepat sebab kita tidak tahu pelajar itu siapa kan. Tapi sama ada kita jumlahkan kolom baru kita kira peratus. Ataupun kita kira peratus setiap line baru kita puratakan. Tengok yang mana lebih sesuai lah untuk kegunaan. Mungkin kita buat yang mana lebih senang lah. Saya rasa yang jumlahkan dulu lah. Okay. So di sini ialah basically ialah begini. Apa-apa yang kita boleh buat dalam Excel formulanya sudah tentu boleh buat dalam Power BI. Hanya kita perlu dia punya sinteks perlainan sikit lah. Okay. Tapi kita fikir dulu Excel macam mana kira. Lepas tu di sinilah itu macam mana kita kira. Okay, so yang ini mungkin panjang sikit. Tapi boleh juga. Okay, so kita buat new measure dulu. Okay, so katakan ini peratus pelajar hadir. Contohlah. So sama dengan. So kalau kita jumlahkan dulu baru kita kira peratus. So yang pertama atau apa tadi ya? Murid online kah? Yang pertama murid online. Betul-betul. Sum dulu ngam. Sum buka kurungan. Murid online.
Okey. Tutup kurungan. Tambah sum. Kemudian offline nggak tadi kita letak? Ya, offline. Okey. Kemudian offline. Offside. Ya, kalau cikgu biasa sudah Excel kan, lebih kurang sama. Tambah sum. Offline. Okey. Ya, ini letak kurungan besar dulu, baru per. Tu apa? Ya jumlah kan, so. Ya, so kena ambil balik 3 sum ni, tambah lagi dengan yang tak hadir. Okey, cuba. Darab Tak jangan payah. Ya, Ya. jangan. Dia ada formattingnya nanti. Okey, enter dulu. Tengok ada error ke tidak. Okey, cepat cikgu. Okey, so peratus itu cuba kita tambah balik ke table tadi. Table. Yang ini. Kejap. Rows. Ya. No, value, sorry. Value. Okey, tengok besarkan dia. Di sini ialah kalau di Excel kan selalu kita kena set formatnya di sini, di sana dan sebagainya. Yang ini formatnya terikat dengan dia punya measure ataupun formula. Sekejap. So, terputus lagi. Okay. Di sini formatting untuk formula tadi terikat kepada measure-nya. So, kita kena Darab 100. Hello? Oh. Halo, Hello. sorry. Lupa on mic. Cikgu sudah tukar percentage-nya Sudah. dah? Tekan balik peratus pelajar dia. Ini klik. Ini. Formula kan? Bukan. Okey. Bukan begini. Okey. Delete yang 100 itu. Oh, okey. Sebaliknya, di formula ini, nampak dah di atasnya sekarang kita adalah dalam measure tool. Nama, peratus pelajar, home table, data guru, format. Nampak dah format di atas itu? General kan? Kemudian kamu nampak ada dollar sign, ada peratus, ada koma kan? Ya. Tekan saja peratus itu. Tekan peratus. Kemudian Okey. yang desimalnya boleh letak auto ataupun kita terpulang lah. Bergantung kepada kita mau sangat tepat ke ataupun kalau setakat cukup 10 tempat
Sama ada kosong ke 2 lah, ataupun 1 ataupun 2. Klik yang peratus itu. Klik dulu yang peratus. Sekarang dia decimal number. Klik yang tanda peratus itu. Okey. So dia akan auto jadi peratus. So mana-mana kita guna formula ini, kita tak perlu set lagi dia punya format. So senang kalau berbanding dengan Excel. Dan juga perasan kalau begini, kita hanya set formula ini 1 kali dan kita tengok dia sudah boleh untuk tingkatan, boleh untuk mata pelajaran, boleh untuk guru. Kan? Okey. Ini 1 tapi mungkin buat 1 lagi, nanti cikgu bandingkan yang mana lebih tepat. Mungkin klik balik yang peratus pelajar hadir tadi. Klik peratus pelajar hadir, kita buat 1 lagi. Okey, klik. Copy formula ini. Ataupun panjang kan ini. Sudah. Copy lepas tu buat formula yang baru. Kalau kita itu bolehkah? Saya pun lupa. Tak apalah, lupakan dulu itu dulu. Sorry. Sebab itu macam agak suka sikit dia punya formula. Sebab kalau kita mau dia kira row by row. Okey, sebaliknya kita tengok ada apa lagi. So by formula sudah ada. Setup template interaction between graph. Ataupun katakan kita mau semak lah yang peratus ini kan. Mungkin yang graf pi ini sama juga letak di atas, di bawahnya kita mau detailsnya. So ni bawa balik ke atas. Kemudian pergi balik ke page guru itu. Kita copy table yang bawah ini. Kamu klik, boleh ada copy visual ataupun Ctrl+C, Ctrl+V saja. Cepat cikgu ni. Okay, so kita klik saja mana-mana di atas lah. Katakan kita mau semak. Yang dari segi peratusannya, betul ke tidak. Tapi ini mungkin terlalu banyak kan. Mungkin kita masuk lagi ke dalam. Kamu boleh right click di PPKI itu. Lepas tu expand all. Expand all. Expand all. Okay. So, dah cukup tempat pula. Okay. Okay. Katakan yang... Okay. Kliklah mana-mana yang memang 100% ke pun boleh. Kita mau semak saja formula kami betul ke tidak. Memang dia tiada pelajar tidak ikut kan? Ya. Okay. Okay, so I think kita nampak begini cukup sudah untuk sesiapa explore lah kan. Boleh lukis graf dan sebagainya. So untuk ini sekejap, sekarang kita mahu export ini template tanpa cikgu export. Export ini template tanpa cikgu export. Cikgu save dulu satu kopi di sini. Kita share. Okay. Satu lagi ialah katakanlah kalau bukan untuk share kepada orang lain. Hello. Hello. Oh. Apa kita mau buat? Halo, sorry. Ya, lain sempurna beginilah. Okay, so katakan sekarang data kamu di laptop ini kan? So katakan mau buat di komputer lain, data itu pula di komputer itu.
Okay, takkanlah kita mau buat semula-semula. Okay, ingat tadi yang pertama, langkah pertama kita ialah beritahu itu dia folder di mana. So boleh kita ke transform data, tukar dia punya folder di mana, ataupun kita pergi ke data source setting. Transform data, data source setting. Okay, nampak tak di sini? Si user Chin Xiaoling desktop. Inilah yang tadi itu. So katakanlah mungkin boleh cuba pergi ke desktop. Pergi ke desktop. Kemudian apa kita mau buat lah? Tukar folder ini kah? Ataupun bolehkah copy folder ini kepada yang folder data ini kan? Buat satu copy. Buat satu copy. Bagi dia nama yang lain. Oh. Supaya kita mau beritahu Power BI daripada folder ini kita apa nama? Copy keseluruhannya. Copy. Ya, copy pergi mana? Desktop pun boleh lah, atau mana-mana pun boleh. Ini desktop nih. Ini desktop. Boleh juga. Asalkan nama dia lain lah nanti. Folder lain, pindah folder lain. Ya, folder lain. Paste saja. Paste dalam sini. Lepas tu baca subfolder dia juga. Sekejap, buka balik folder tadi. Sini. Hello? Hello, sorry. Hello. Okay. Okay, so ini folder baru kan? Okay. So kamu klik yang di atas itu perkongsian 6 Oktober. Kamu klik di tepinya kah? Kita mau dia punya path lah. Copy address as text. Aku boleh lah. Yang begini mak. Okay, Ctrl C. Mana? Oh. Ini Ctrl C. Okay. Copy ini. Okay, so kamu pergi sini. Okay, so kamu klik yang asal, kamu change source. Okay. Okay, tukar ini. Okay. Close. Okay, so apply changes. So sekarang dia akan ambil daripada folder yang baru lah. Okay, dia akan load balik. Okay, tapi kita mau buat satu step lagi supaya benda itu senang ditukar dan juga file ini boleh dieksport sebagai template tanpa ada data. So balik kepada tadi, data source setting. Transform data, data source setting, change source. Okay, kemudian kamu tengok yang, tak bolehkah tukar parameter? Sekejap. I'm connected to using a Power BI data source in current file. Sekejap macam ada satu setting saya lupa sudah di mana. Power BI desktop. Setting file setting option and setting data source option. Bukan option. Sekejap saya cari dulu, saya pun lupa. Enable import relationship regional setting. Data load. Allow
parameter. Oh, okey. Kamu pergi ke close dulu. Kamu pergi ke file, set options and settings. Kemudian option. Pergi ke Power Query Editor yang kedua. Dari atas yang kedua. Power Query Editor yang kedua. Enable. Okey, parameter. Nampak tak parameter? Okey, letak ini. Always allow parameterization. Okey. So, ini membenarkan kami senang sikit tukar di punya source. Okey, so balik ke transform data. Data source setting. Okey, sama juga change source. Okey, nampak sebelahnya ada ABC? Okey, so ini kita tukar kepada satu new parameter. Bermaksud ini kita boleh tukar bila-bila masa senang sikit. Okey, bagi dia nama yang sesuai. Katakan folder data ke? Folder data. Okey, so current value yang kamu paste balik tadi di bawah itu. Yang path tadi. Oh. Ctrl V. Okey, masih ada kah? Okey. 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 Kita klik okey, kemudian close. Okey, apply changes. Okey, so kalau dia sudah begini, yang bagusnya kalau kita mau tukar itu folder path, kita balik ke transform data, tapi kita tukar sahaja di edit parameter. So kita boleh tukar sini saja, yang di bawah itu folder data. Yang atas itu biarkan, itu auto apa. Okey, so sekarang satu langkah lagi kita akan export file ini. Okey, so pergi file dan kalau ada cikgu lain yang bersedia dengan data, satu folder data. Okey, so kamu pergi export. Dia sebagai template. Template. Apa-apa saja. Ada SPDPR ke? SPDP. Ataupun sila masukkan SPDPR. Sila masukkan path kepada data. Lebih kurang begitulah. Okey. Lepas tu letak di desktop. Lepas tu hantar ke Telegram kita. Telegram Big Data kita. Kita sama tunjukkan ada, terlalu banyak grup. Saya bagi dia naik. Kenapa ada dua? Oh, saya save tadi. Mana satu tidak? Mana satu ini tadi? Mana PBIT, mana PBIX lah. Saya pun lupa. I think sebab kamu tak nampak dia punya apa kan? I think yang ada kuning itu. Yang di atas ada kuning adalah PBIT template. Okey, yang ni. Okey, hantar ke sini. Okey, kalau ada cikgu lain ke boleh guna template ini? Kalau ada data di yang sebegitu. Supaya kita boleh tengok sesiapa pun ambil template itu dan template itu tidak ada data. Cikgu Basim bolehkah? Adakah data export yang seperti tadi? Belum lagi. Saya baru data yang export yang hari tu saya bagi Mr. Tan tu. Tapi itu guru juga kan? Bukan. Itu bukan yang kan? Oh, itu bukan. Ya, ya. Keseluruhan. Cikgu Rosiza adakah? Kalau tidak termasuk. Tidak, saya tidak data. Sejarah download.
Okey. Tak apa kalau begitu Cikgu Chin lah kena tunjuk balik. Ataupun Cikgu Azian ada? Atau Cikgu Nasri? Saya mau demo saja, Bah. Begitu senang kita boleh. Halo, Cikgu Azian ada? Halo. Halo. Cikgu Azian atau Nasri ada data yang sedia kita boleh guna? Tiada tuan. Sama juga. Tiada tak? Okey, tak apa. Cikgu Chin lah tunjukkan balik. Ya, maaf tiada. Tak apa. So, kita tunjukkan contohnya. Mungkin Cikgu Chin buat satu folder baru lah sebagai sampel supaya jelas bahawa ini bukan data yang lama. Kan? Nah, buat satu folder baru lagi, copy 1-2 file daripada yang tadi. Okey, masukkan data mungkin 3 sajalah. Okey, cukup. Okey, so yang template itu Download. template itu boleh download dari Telegram. Okey, buka dari sini pun boleh. Bila kita buka dari sini, kamu tengok filenya kecil sangat, 18.5 kilobyte. Memang tiada data, dia hanya template saja. Mengandungi semua arahan kita dengan semua graf kita. Okey, so bila kita buka ataupun tutup biasa tadi lah kan Cikgu Chin. Ini terlihat yang mana yang satu. Dia boleh guna lah. Setakat inilah. Of course nanti kita akan boleh kerjasama kita tambah apa-apa lagi. Ini save dulu. Okay, so kita bayangkan sekarang kita buka template yang kosong ini. Dia akan minta begini. Folder data. So pergi ke folder yang baru tadi. Dapatkan dia punya path. The parameter export ke template filter details text interaction between graph. Okay. So pergi ke sini dan copy yang ini. Load. Okay. So dia akan tarik data daripada yang baru ini. Kemudian dia akan load dan dapatlah benda balik. Sepatutnya semua akan keluar balik. Apply changes. Okay. Okay. Jadi beginilah senang. Hanya sekarang, maybe last lah. Sebab sekarang juga sudah sign in dengan MOE kan? Ya. Yang ini ada 5, so teruslah kita publish. Kita publish. Okay. Okay, tekan publish. Nampak kan? Okay, publish. Katakan save. Yes. Oh, sebab yang tadi file template kan. Selepas kita load data, kita perlu save dia sebagai PBIX. Kalau tidak, setiap kali kita kena load. Okay. Okay, yang ini sebab ini free account, hanya boleh publish ke My Workspace. Okay, select dulu My Workspace. Okay, select. Macam kena klik My Workspace lepas tu select. Okay kah? Ataupun double klik. Saya pun lupa sudah. Okay, open SPDPR in Power BI. Okay, ini akan bawa kamu kepada powerbi.com. Kalau perlu sign in, cikgu sudah sign in. Okay. Oh. Sudah di sinilah. Hanya yang ini perlu sign in untuk tengok report di sinilah. Tak perlu Power BI desktop lah. So mungkin satu cara juga kalau kita mau berkongsi dengan guru lain kan.
Mungkin cari satu ID The5 di sekolah yang boleh semua kongsi bersama dan boleh masuk sini. Itu satu cara lah. Yang cara kedua ialah kita publish ke web. Hanya di sini rasanya tiada juga apa-apa secret kan? Okay. Kita pergi ke edit. Nanti lain kali baru kita letak di SharePoint lah. Okay, di atas ada file, ada export, ada share. Okay, edit. Okay, lepas tu pergi ke pertama, file. File. Okay, lepas tu ke file. Kalau kita mau letak online lah. Sebab ini kena login baru boleh tengok. Okay. Publish to web. Okay, ngam. Create embed code. Publish. Nah, inilah websitenya. So, copy. So, link ini boleh dibuka. Kalau link ini kamu bagi orang lain, mereka boleh buka. So, contohnya buka di browser baru, kamu paste. Okay, enter. Tapi link ini jangan share terus. Ataupun nantilah, lepas ini kita akan letak dalam SharePoint juga kan. Dah begini. So, sama juga kamu klik di sini, dia interaktif juga walaupun dia online. Coba kamu klik mana-mana. Nah, dia boleh sort, dia dan sebagainya lah. Hanya yang kalau kamu nak page pertama, biasanya di bawah ada kan? Kamu pergi ke bawah ada 2 of 2. Kamu klik, ni boleh pergi. Ataupun kamu klik 1 of 2 itu, dia akan keluar tajuknya. Okay. Ataupun kalau saya paling biasa, kamu tengok yang paling kanan, paling bawah, kita maximize dia dulu. Nah, dan senang sikit kita ada navigation bar di bawah lah. Okay kan? Untuk ini saya rasa juga bagus delete balik ini lah. Balik ke powerbi.com. Sebab yang link ini ternampak semua orang. Okay, so ini tutup ini. Tutup ini, pergi balik ke My Workspace. Sini? Ya, My Workspace. Di kanan bawah sikit. Okay, boleh delete inilah. Kamu klik saja yang biru. I think ada 3 titik di sebelahnya. Delete. Okay. Okay, so I think untuk hari ini sampai sinilah dulu kan. Sekurang-kurangnya template ini semua orang boleh cuba dan sebagainya. Sekejap saya semak balik saja. Export template sudah. SharePoint itu nantilah kan. Parameter sudah, dexterity, filter, detail dan sebagainya. Okey. Saya sampai sini dulu. Okay, so template itu sudah di situ. Nanti rakaman inilah nanti saya proses ataupun upload lah ke YouTube ke apa. Nanti kita share di situ. Macam mana kasih apa? Kasih update every time ada tambahan. Biasanya. Itulah kalau yang itu nanti kita boleh letak di cloud. Tapi itu nantilah kita letak di SharePoint. So untuk sekarang tidak ada masalah lah. Kamu masukkan data ke dalam folder tadi, folder data kamu, kan? Kamu export masuk ke dalam situ, lepas kamu tekan refresh, habis. Kalau kamu sudah publish, kamu republish lah, kamu tekan publish lagi, dia akan publish yang baru. Nanti next baru kita akan pindahkan data kami ke cloud, lepas tu kita boleh refresh di powerbi.com sendiri. Tapi itu perlu sedikit setup. Nanti cubalah, kamu letak 30 file pun saya rasa agak cepat juga. Sebab file setiap sekolah tak besar dan dia punya format tak terlalu susah. Okay. Okay. Thank you very much semua. Thank you. Terima kasih. Okay. Nanti kita bincang lagi di grup. Okay, thank you. Okay, thank you. Yeah. Terima kasih. Nanti share. Nanti share rakaman. Okay. Ya. Template sudah ada di situ sudah. Boleh sudah main-main dari template itu. Nanti Rama di share. Okay, bye-bye. Okay. Bye. Thank you.